Cubaan seorang pendatang tanpa izin menyamar sebagai rakyat tempatan ketika operasi penguatkuasaan dijalankan di sebuah pangsapuri di Bandar Sunway di sini tidak berhasil selepas gagal menyanyikan lagu Negaraku. Lapor bernama suspek lelaki berumur lingkungan 30-an itu antara 597 pendatang tanpa izin ditahan akibat pelbagai kesalahan imigresen ketika pemeriksaan dijalankan terhadap 1,597 warga asing dalam serbuan bermula 9 malam. Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jabatan Imigresen Jafri Embok Toha menyatakan bahawa kesemua individu yang ditahan berumur 11 hingga 59 tahun, terdiri daripada 472 lelaki dan 125 wanita. Beliau berkata serbuan itu dijalankan hasil risikan selama 2 minggu selepas menerima aduan awam mengenai keberadaan warga asing yang menghuni kawasan berkenaan. Difahamkan antara kesalahan yang dikenal pasti ialah tiada dokumen pengenalan diri, tinggal lebih masa, pemegang kad yang tidak diiktiraf dan lain-lain kesalahan yang melanggar Akta Imigresen 1959/63, Akta Pasport 1966 dan Peraturan-Peraturan Imigresen 1963.